Kenapa masa yang berhormat kerajaan tak nak pisahkan AG? Kenapa tak pisah? Bila yang berhormat kena, oh, sakit persecution. Bila belah sini kena, padan muka. Apa hal? Dalam sebabnya proses, dalam isu ni kami di sini buat, cakap kami buat. Terima kasih atas jawapan ini yang yang berhormat berikan. Tuan-tua, saya nak menambah sedikit tentang apa yang rakan-rakan saya maklumkan kepada yang berhormat. Saya nak bagi contoh Paguh sebagai contoh. Ini yang kita kata political persecution. Kerana daripada awal lagi kita dah tahu dah, ini tak ada kes langsung. Mengapa beliau dituduh? Semata-mata kita nampak seolah-olah ianya adalah untuk optik politik semata-mata. Sebab itu bila kita lawan dan kita bawa ke mahkamah, terbukti bahawa mahkamah bersetuju dengan apa pendapat kita, bahawa ini adalah merupakan sesuatu yang sepatutnya tidak langsung dibawa ke mahkamah. Ini adalah satu penganiayaan. Yang ini yang kita nampak seolah-olah kerajaan hari ini buat sesuatu tentang sembrono saja. Jadi banyak perkara-perkara yang seperti ini yang menyebabkan kita merasakan seolah-olah kerajaan ini tidak detail ketika menjalankan tugas. Kita pun ada juga di kalangan pegawai kerajaan yang bercerita dengan kita dengan tidak senang hati tentang apa yang berlaku. Ini susah. Kita jangan ingatkan bahawa segala semua pegawai-pegawai yang ada itu boleh ikut dengar saja arahan. Ada juga yang tak setuju dengan sebab-sebab yang tertentu. Maka sebab itu kita minta, memohon kepada kerajaan untuk berhati-hati dalam sikap nak menuduh sesiapa. Hari ini sama juga apabila Yang Amat Berhormat Tambun menjawab di Singapura, mengatakan bahawa apa yang berlaku hari ini adalah sesuatu yang telah dibincangkan bersama dengan AG. Apakah perbincangan untuk membebaskan seseorang itu mesti dibincang dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri? Tak apalah, nak bincang-bincang. Tapi cerita kita adalah jawapan yang diberikan seolah-olah, oh, kerana masa tuduhan awal tersebut dulu dah salah. Kalau tuduhan awal dahulu salah, apakah benar ada surat yang mengatakan ada kesalahan? Kalau ada dan dibawa ke mahkamah, akhirnya mahkamah yang buat keputusan, ada prima facie. Apa yang masalah ni? Sebab itu kita persoalkan ini semua kerana kita merasakan ada perkara yang tak kena dengan tata kelola yang disebutkan selama ini. Maka sebab itu perjuangan kita di sini adalah untuk menentukan, berikan keadilan. Jangan zalim kepada sesiapa pun dalam Malaysia ini. Itu yang kita mahukan. Ya, Tuan Speaker, saya menjelaskan terus. Biar saya jawab Yang Berhormat Larut dulu. Sebab Yang Berhormat Larut begitu emosi. Tak apa yang buat abang saya tu. Yang Berhormat, macam inilah. Dalam perlembagaan, Yang Berhormat tahu tak perkataan budi bicara tu dipakai hanya kepada Yang di-Pertuan Agong saja. Perkara 38, 40, 139, 141A, 143. Satu lagi manusia, Ehsan namanya, ialah peguam negara di bawah 145. Maknanya Yang di-Pertuan Agong beri bicara. Perlembagaan ni, perlindungan buat perlembagaan. Kemudian, satu saja, seorang individu iaitu peguam negara. Maknanya, beri bicara ni tidak boleh dipersoal. Okey. Kenapa di segi sejarah sistem kita, Westminster System? Kerana pada masa yang sama, peguam negara juga yang menjadi, kata orang, penentu kepada keamanan dan keselamatan negara. Jadi dia ada kuasa. Jadi nak jawab soalan Larut, berkata, hakim mengatakan tidak bersalah. Itu kata hakim, tak ada masalah. Yang Berhormat pun pernah jadi menteri dalam negeri. Banyak kes, SOSMA, macam-macam kes
Keselamatan sebagai contoh, pukul 10 didapati tak bersalah, 10.01 kena tangkap balik, kena tuduh balik. Lepas itu dibebaskan di peringkat mahkamah rayuan pun boleh ditangkap, boleh dituduh. Berarti Tuan Speaker, tuduhan yang diberi dan kuasa di bawah perlembagaan pada peguam negara, siapa-siapa dia boleh charge, termasuk kuasa dia, dia boleh charge Perdana Menteri, Menteri Kabinet, Tuan Speaker sendiri, pembangkang, semua dia boleh charge. Itu kuasa dia. Sebab saya sebut tadi, dalam perlembagaan yang di-Pertuan Agong ada berapa kuasa ditulis, termaktub, satu je individu diberikan kuasa, iaitu peguam negara. Tak ada langsung lah. Adanya dalam, sekejap, biarlah saya jawab. Yang Muhammad, dalam parlimen kena ada budaya. Tanya soalan, saya jawab. Relax lah. Saya tahu Yang Muhammad nak menunjukkan kebenaran, tapi kalau tak puas hati, buatlah PC kat luar. Saya nak sebut satu je. Cakap apa pun dia tak puas hati. Relax lah. Bagilah saya nak jawab. Tuan Speaker, ini floor saya kan. Saya ni, sekejap. Yang berhormat, ini floor menteri untuk menjawab. Yang berhormat lain tu kalau nak bercakap pun sila berdiri ya. Macam Yang Berhormat Muar. Ya. Silakan. Tuan Speaker, boleh tak ingatkan ahli-ahli, sabar tu separuh pada iman. Jadi sabar je lah. Dah lama sabar. Kejap. Saya nak jawab Yang Berhormat Larut. Abang itu abang pertama, abang kedua saya jawab je lagi. Okay. Okay. Oh, jadi dalam perlembagaan tu, jadi bererti di sini, setiap peguam negara ada kuasa untuk mendakwa. Dan juga ada kuasa untuk melepaskan. Sebab sebenarnya, dalam sistem kita, saya dah berkali-kali masa saya jadi opposition bench, masa COVID, Yang Berhormat Larut dan kawan-kawan kerajaan tutup parlimen 6 bulan. Saya tulis, ingat tak? Dia tutup parlimen 6 bulan sebab darurat. Okey. Dan saya tulis surat pada peguam negara. Saya kata, kenapa tutup? Peguam negara pun tak jawab surat saya. Dan saya tahu dia akan kata, ini budi bicara saya untuk memberi nasihat kepada kerajaan. Itu hak dia. Jadi di sini, pertama sekali, walaupun hakim membebaskan, tak semesti tak boleh dituduh. Pertama. Kedua, saya nak terang di sini, mana-mana orang yang dilepaskan dalam apa kes sekalipun, kes jenayah, DNA ke, DNA ke, DNAA ke, acquitted and discharged ke, AND, semua boleh. Tuan Speaker, sebab bekas bos polis pun tahu prosedur undang-undang dalam negara kita. Jadi kalau kita nak sebut adanya elemen selective prosecution, berbagai peguam negara sebelum peguam negara pada tarikh mana-mana pemimpin politik, boleh kita mengata, ini sebenarnya peguam negara. Macam contohnya saya kata peguam negara Tan Sri Tommy Thomas, banyak kes telah dilepaskan. Itu hak budi bicara. Kemudian kita tengok peguam negara, mantan peguam negara Tan Sri Idrus pun, dia boleh buat apa yang dia buat dalam beberapa kes. Dia ada kes jenayah, kes jenayah kewangan, macam-macam. Itu kuasa dia. Okay. Boleh. Jadi semua faham kedua. Itulah. Abang jadi saya kedua. Nak terang di sini, itu sebabnya... Bagi abang kedua. Sekejap. Itu sebabnya, Kerajaan Madani hari ini committed untuk memisahkan peguam negara daripada kuasa pendakwaan. Dan kita telah setuju di segi prinsip, satu. Keduanya, jawatan kuasa, hak asasi akan bersama dalam empirical study. Okay. Ketiga, saya nak cakap satu je, kawan-kawan Yang Berhormat semua. Kenapa masa Yang Berhormat, kerajaan tak nak pisahkan AG? Kenapa tak pisah? Bila Yang Berhormat kena, selective prosecution. Bila belah sini kena, padan muka. Apa hal? Dalam sebabnya, proses. Dalam isu ni, tak kami di sini, buat, cakap itu. Kami buat. Yang Berhormat di sana, bukan saja tak buat, cakap pun tak. Berkuasa 4 tahun. Kami tunggu, saya duduk situ, saya tegur, saya duduk backbencher. Jadi macam mana ni? Jangan nak cakap tentang selective prosecution. Sebab Kerajaan Madani ni committed kepada tata kelola yang lebih adil. Itu sebab kami ni, hashtag dia, we walk the talk. Mereka hashtag, they don't walk and they don't talk. Silakan Yang Berhormat.